Selamat pagi. Tuan Rina Rahman, ni Bulldogs Holyland. Hari ni kita nak buat konkrit part 3. Enjoy. The neat magical thing in skateboarding right now is these DIY parks and the community that is sprouting up behind each and every one of them, no matter where they are in the world. You know, it's just amazing what with a little ingenuity and a lot of heart and soul what a skateboarder can accomplish, you know, with his friends and his family. Dah nak mari kat sini lah. Hari ke-6, 6 Disember. Yeah. Lima. Kalut. Tadi masaknya lalat tadi. Betul-betul duduk kampung orang berkebun kerja. Ni dia. Ni BIC untuk pegang structure in between water dengan bump. So kena sambung dia punya BIC. BIC ni macam tulang untuk Beli ais sekali, Din. simen. Tulang untuk simen lah. So sekarang ni kita nak pergi ambil batu dekat bawah. Nak isi untuk skatepark tu bagi dia penuh. Kita dapat konkrit condition je. In kita guna batu. Sekarang ni nak kutip batu. Batu, nak cari batu. So apa kau fikir pasal ni lah yang trip kita sekarang ni kan? Uish. Alam Black datang pun dia pun ikut kan. Tadi pun okey tolong semua kan. So aku dengar kau cakap pun semalam paling ramai kan. Aku rasa seronok dia paling ramai skateboarder datang. Satu tolong nak buat skatepark. Giginya first time buat skatepark tu giginya 3
13 orang kan, 12 orang kan buat skatepark. So lagi laju daripada kau buat seorang. So macam kau nak buat skatepark DIY, prefer cari geng sendiri, kru sendiri kan. Buat je terus skatepark. Dia tak perlu nak fikir kita tak ada engineer, kita tak ada arkitek ke, tak ada. Sekarang ni semua boleh copy and paste je. So buat je. Aku banyak belajar. Kau ada pernah macam buat kat tempat lain apa, tapi macam ni yang proper, yang keseluruhan lah, yang buat corner tu apa kan. So macam aku banyak benda belajar kat sini. Benda kan. baru lah kan. Benda baru kan. So sebab apa Konkret yang lah, kau satu belajar sikit pun, je kan. apa yang kau belajar pun aku pun baru belajar. Kita sama-sama belajar kan. Sebab benda ni pun aku tak pernah buat sebab aku background maintenance aircon kan. Tapi memang baik lah, aku tengok location baik, apa skatepark pun macam okay. Tapi ni yang dah tengok depan mata kan, experience lah. Tu volcano tu best juga. Jadi masih boleh belajar tangkap kopi lah. Keadaan kat sini macam mana lah? Keadaan kat sini Macam ni lah keadaan dia. Cerita pengalaman kau buat konkrit ni lah, macam mana kau boleh start belajar apa semua kan? Start dia daripada aku kerja lah. Kalau start konkrit tak ada lah. Aku betul-betul buat konkrit pun, buat skatepark ni baru mengadap konkrit. Sebab skatepark, nak buat konkrit skatepark dengan buat konkrit rumah lain kan. So kau kena buat konkrit time tu, bentuk time tu, licin time tu. Nampak lah buat betul DIY. Nampak. Dah macam lah kangkang. Kosong tu je. Tak pernah sangat. Kalau rumah kau boleh licin kemudian pun tak apa. Macam sekarang kalau kau skatepark, kau licin kemudian pecah lah dia punya surface. Yang licin kan, macam ni kan. Ni kau licin kan. So tapi still tak perfect lah. Sebab setiap kali buat DIY kan, standard lah. Standard lah kan. So kira okey lah ni. Kau buat sendiri kan. Betul. Sebab belajar. So setiap, kalau kau tengok setiap rantai dia ni, dia ada by part kan. Tu semua. Ni cara dia lain, ni cara dia lain. So lama-lama progress sampai ke corner sana tu kan. Kau nampak perbezaan lah yang first punya. Firstnya tahun 1990 punya. Ni tahun 2000 kan. Menarik kan. Menarik. Progress. Training. Ni kita tengah meratakan. So kita pakai thrower kayu lah, sharp bagi aku lah. Ni dah flat. Sebelum ni kan kita buat corner ni. Salah satu corner ni flat. Dan kalau ni kering, boleh sikit lah. Esok dari mana ni? Polis satu flat.
kita guna spray clear. Kalau wax dia rosak dia punya apa ni? Pink. Krim dah habis. Okay, boleh grind. Habis. Ada. Okey. Macam ni dah tersengit dah. Apa soalan ni?